wala sayyidina Muhammadin, wa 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 -Muhammadin wa tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh insyaallah pada petang ini kita menyambung lagi sirah para rasul yang mana kita telah melewati beberapa banyak, banyak rasul dah mana kita hari Ahad ni kita insyaallah raya maka dalam tempoh sebulan ni kita dah melalui banyak rasul dah kalau tuan-tuan ikut daripada awal sama ada di sini ataupun di rakaman kita akan tengok sebenarnya di samping kita baca sejarah para rasul kita sedang mengkaji sejarah kehidupan kalau kita tengok Siri ni daripada awal tuan-tuan akan nampak satu garis kehidupan yang luhur macam tu Maknanya sejarah kita cuba buat bagi kita nampak sejarah ni daripada Nabi Adam sampailah kita terima dekat kita ini dia tidak ada lompang. Itu tujuan saya sebenarnya. Dia jadi tidak ada apa orang kata tebuk-tebuk kita tak mau. Kita nak dapat, kita nak warisi sejarah tu daripada zaman Nabi Adam bawa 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 sampailah ke zaman kita sekarang di mana sejarah tu apa yang berlaku, apa rentetan peristiwa dia. Itu tujuan kita. Maka alhamdulillah Uh, kita telah masuk uh, kepada penghujung Ramadan dan insya Allah hari ini kita cerita tentang Nabi Yunus as. Cuma hari ini dia dressi modern sikit tuan-tuan. bawa balik sekolah, tuhui main sini, nah, tengah hari pun tak makan lagi ni, main tuhui. <guluh> nah, insya Allah muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Uh, kita dah cerita kemarin tentang Nabi apa? Uh, kemarin wah. Nabi Sulaiman empat akhir kan. Kemudian Nabi Ilyas dan Ilyasa kita tak ceritakan kerana cerita dia tak banyak dalam Quran sekadar disebut nama. Kalau kita nak ambil rujukan Old Testament kitab Israeliat ni tak payahlah. Sebab iyalah kita kita berhati-hati dalam rujukan kita. Tetapi demi menghormati Nabi Ilyas dan Nabi Ilyasa kerana Allah sebut nama dalam Quran maka kita sebut sikitlah. Nabi Ilyas dan Nabi Ilyasa juga tergolong dalam 25 rasul yang wajib kita ketahui kata rasul ada beratus macam mana kita boleh kata 25 ni wajib kita ketahui kerana 25 ini yang disebutkan dalam Quran disebutkan nama mereka dalam Quran dan disebutkan dengan nama a uh, disebutkan nama depa sifat depa dan uh, umat depa dalam Quran bila ada ciri ini maka depa ini dimasukkan dalam daftar kata 25 orang rasul yang wajib kita ketahui kenapa jadi wajib sebab tak kalau tak tahu berdosa ke kenapa jadi wajib kerana nama depa duduk dalam Quran Salah satu perkataan dalam Quran Tolak satu perkataan Quran Satu huruf Quran Maka kita tidak, tidak beriman kepada Quran ha, Jadi rukun iman pula Atau jadi ikut turun ha? Baik Ada juga nama Nabi lain Tetapi tidak disebut Tetapi Tapi tak jadi wajib Dalam 25 orang Rasul yang kita kena ketahui Kenapa? Kerana tidak ada dalam Quran Kalau ada pun Tidak disebut secara khusus Macam orang kata Nabi Khidir Nabi Khidir dalam Quran tak sebut nama dia sebagai Khidir dalam Quran sebut apa hamba Allah ya. Amdina hamba kami, hamba Allah. Cuma ulama menafsirkan lelaki tersebut adalah Nabi, adalah Nabi Khidir. Ha? ha? itu saja. Baik. Hari ini kita masuk kepada cerita Nabi Yunus alaihi salam. Insya-Allah cerita Nabi Yunus alaihi salam sangat terkenal. Ha? budak-budak pun tahu, tuan-tuan pun tahu sampai ada orang buat nasyid. Cuma hari ini kita nak tengok dalam sudut pandang yang berbeza kenapa Allah Ta'ala cerita juga cerita Nabi Yunus ini secara detail kepada kita. Nabi Yunus AS, dia merupakan keturunan daripada Bunyamin. Nah, ya? Yunus bin Matta ini dia keturunan daripada Bunyamin. Bunyamin ini siapa? Adik kepada Nabi Yusuf AS. Kita dah cerita. Dia di antara 12 orang Israel itu. Baik. Dia diutuskan kepada sebuah tempat, sebuah kota yang bernama Ninawa. Dalam bahasa Arab disebut Ninawa. Dalam bahasa akademik disebut sebagai Nineveh. Nineveh. Kota Nineveh. Di dalam tamadun Babylon lah. Nah, di dalam di dalam kota di dalam kawasan Tamadun Babylon... kota Ninawa. Nabi Yunus diutuskan kepada kaum ini, kaum ini kaum yang yang pandai, yang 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 orang kata bijak, berniaga, yang tentulah yang kaum yang Allah bagi kelebihan kepada depa, tetapi walaupun bagaimanapun kaum di Ninawa ini kaum dia ini menyembah berhala. Baik. Kisah tentang penyembahan berhala kaum Nabi Yunus tak banyak cerita. Yang cerita banyak tentang Nabi Yunus masuk dalam perut ikan tu. Ha itu yang kita nak ambil pengajaran hari ini ni. Bila mana Nabi Yunus alaihi salam berdakwah kepada kaum dia, ada berdakwah, dakwah tak mau dengar. Ya, kaum dia tak mau dengar, malah mengancam dia. Maka apa akhirnya Nabi Yunus buat? Dia ambil keputusan untuk meninggalkan kaum dia. Ya, dan Allah sebut dalam Quran, Wa iz abaqa ilal fulkil ketika mana dia lari abaqa ni dalam bahasa Arab izhab dia pi abaqa ni dia lari tapi lari dari segi lari meninggalkan tuan tu abaqa abaqa Tuh Allah guna perkataan tinggalkan tuan maknanya tinggalkan kerja lah abaqa ni lari tinggalkan kerja iz abaqa ilal fulkil masyun ketika mana Nabi Yunus dia lari meninggalkan kerja dia dia ambil kapal Tuan-tuan, kota Ninawa ni di Babilon Iraq sekarang. Bila Nabi Yunus pi sampai ke port, sampai ke pelabuhan, ambil kapal nak tinggalkan kaum dia. Bermaksud apa? Dia nak tinggal, dia tinggal jauh. Sebab kalau dia nak tinggal dekat-dekat, dia akan jalan kaki ya. Tapi sampai tahap nak ambil kapal, maknanya dia nak pi jauh. Baik. Kenapa Nabi Yunus tinggalkan kaum dia? Yang pertama dia dah berputus asa sebab kaum dia tak mau dengar cakap. Puas dakwah dah tak mau dengar juga. Maka dia putus asa dan dia pi. Baik. Yang kedua, kalau penulis barat kata Nabi Yunus ini orang yang jenis meninggalkan tugas, salah juga. Kerana Nabi Yunus ditinggalkan kaum dia dengan tujuan dia nak pergi dekat kaum lain. Ah, ha, bukan dia nak lari tinggal Allah tak. Dia nak pergi dakwah kaum lain pula. Tu Nabi Yunus. Yang orang nak kata dia lari tinggal kaum dia saja. Bukan. Dia lari untuk nak seberang laut nak pergi dakwah orang lain pula. Bagi dia aku tak boleh buat dah tugas ni. Kaum dia teruk sangat. Aku tinggal. Aku nak pergi kaum lain pula. Maknanya Nabi Yunus bukan lari tinggalkan tugas sangat. Dia cuma jangan kata apa buat kerja tak habis. Ha lagu itulah. Ha baik. Bukan dia tinggalkan tugas sewenang mena Baik. Maka tuan-tuan dalam Quran cerita bila dia masuk dalam kapal, kapal pun berjalan, ha, fulkil masyhun, kapal yang penuh muatan dia, Allah nak uji Nabi Yunus ataupun nak beri pengajaran. Sebab bagi seorang nabi, kalau dia tinggalkan kaum dia, itu antara kemurkaan yang sangat besar bagi Allah. Sebab antara sifat Nabi adalah tablir menyampaikan. Maka bila dia tinggal, itu antara yang sangat Allah murka lah. Maka Allah nak ajak Nabi Yunus, nak ajak kekasih dia ni. Apa Allah buat ketika mana kapal tu bergerak. Kapal yang Nabi Yunus duduk dalam ni bergerak nak lintah pergi tempat lain ni. Allah hantar taufan. Allah hantar ribut. Maka anak-anak kapal ni buat apa? Dia buang muatan-muatan. Ni cerita dalam Quran buang muatan-muatan dalam kapal ni buang pasal nak bagi ringan ke ataupun nak bagi stabil ke tetapi ribut tetap pukul eh, dan kapal tetap bergoyang maka salah seorang di antara mereka ketika itu pemahaman orang zaman dulu kalau ribut tengah-tengah laut maka bermaksud hantu laut ataupun dewa laut menuntut menuntut korban ha, nah, biasalah tu tuan-tuan pahaman orang dulu kita pun dah buat apa kan zaman dulu ni Ha? Kan? Lempang anak darah lah apa lah kan. Dulu di Mesir, Sungai Nil dia buat. Lempang anak darah tengah-tengah laut setahun sekali. Ini di kota Ninawa di ni. Dia faham bila tengah laut. Ribut taufan maka kena lempang satu korban bagi dewa laut makan. Macam tu lah pahaman dia Maka itu satu tafsiran. Tafsiran yang kedua kata. Di antara mereka dalam kapal ini ada yang pembawa dosa. Ada yang pembawa sial. Maka mereka kena buang seorang. Itu pahaman kedua. Tak apalah. Dalam Quran sebut Nabi Yunus kena buang. Cuma dalam Quran cerita detail sikit. Dalam Quran cerita bila depa duk pakat kata nak kena buang seorang, maka depa buat undi, buat soba cabut kod tu, no, main kod. Buah-buah nama, maka cabut. Bila cabut-cabut nama, buka-buka kertas keluar nama siapa? Yunus. Nabi Yunus. Nabi Yunus dengan perwatakan dia, dengan dia punya apa? Gaya dia, gaya cakap dia. Orang Nabi tentu Rasul baiklah. Cakap lembut, warok, sopan tak kata kat orang. Maka bila keluar nama Nabi Yunus, tengok-tengok orang tua ni Nabi Yunus. Allah, dia berkata, tak gamuk takkan kita nak lempak pak cik yang sebaik ni pasal depa tak kenal lah kan tak god tak yalah aku tak gamuk nak lempak tengah-tengah ribut tuan-tuan ayak dah berpusak tengah lautan nak lempak masuk Allahuakbar tak wani ya? maka depa kata tak apalah kita cup-cup kita undi sekali lagi ha goy goy gue, gue pula angkat atas undi sekali lagi angkat kali kedua tengok-tengok nama Yunus dia ya? tak boleh jadi, tak boleh jadi. Bukan dia kot, bukan dia. Aish, kita ni muda-muda pun tak berani tengok tengah laut-laut yang macam tu ni. Tiba-tiba kita nak lempak pakcik yang baik lagu ni. Tak gamau aku. Tak yalah, kita undi sekali lagi lah. Ha, ah, cuk, undi sekali lagi. Goy pula lah. Undi, undi. Angkat kali ketiga, buka-buka nama Nabi Yunus. Maka ketika ni Nabi Yunus faham dah. Nah, ha? Kalau Nabi Yunus tak faham pun, orang muda ni pun kata tak faham sendiri lah kot. Nama orang tiga kali dah ni. Nabi Yunus, Nabi Yunus dah faham. Dia kata, ini mungkin Allah nak aku turun. Ini adalah hukuman daripada Allah dan aku redha aku akan turun. Dia baca bismillah dan dia terjun. Dan tuan terjun di tengah lautan yang ombak dia tengah ganas, yang air tengah berpusat tengah lautan. Kita dah cerita dah di masjid ni kan, kedalaman lautan berapa? Berapa ribu? Berapa ribu kaki? Nanti, tuan. Kata tu tak habislah noh. Nanti tuan-tuan tengoklah video yang lama. Kita dah cerita di masjid ni kedalaman lautan berapa ribu meter. Ha nah. Baik, Muslimin muslimat yang dirahmati Allah maka Nabi Yunus pun dia menyelam. Dia menyelam, dia terjun kemudian di diambil di oleh ikan ikan nun. Dalam bahasa Arab ikan pau ni haud. Tapi dalam disebut sebagai nun tak apalah mungkin nama dia ke dan sebagainya. Baik. Maka tuan-tuan bila Nabi Yunus masuk dalam uh, terjun dan dia ditelan oleh ikan pau, ikan yang besar ni ikan nun ni. Apa berlaku? Dia ditelan ni dia lah. Ditelan nah, ditelan hidup masuk dalam tu gelap. Allah rakam dalam Quran Nabi Yunus kata apa? Allah sebut dalam Quran bila Nabi Yunus masuk dalam perut ikan benda ini berlaku malam peristiwa dia dibuang daripada kapal ini malam baik maka dia masuk dalam perut ikan dia bangkit tengah-tengah malam tengah-tengah dalam perut ikan ini dia rasa sebab dia mati dah dia gerak-gerakkan diri dia oh rupanya hidup lagi dan dia terus berdoa kepada Allah Allah sebut dalam Quran fana da'a fi zulumat ingatlah ketika pada Nabi Yunus ini bila mana Allah uji dia dengan dimasukkan dalam perut ikan dan dia berdoa dalam kegelapan fana dafi zulumat zulumat ini dia jamak dia kegelapan yang banyak maka ulama bila tafsir ayat ini kata ulama kegelapan itu bermaksud kegelapan perut ikan sebab dalam perut ikan pauh mana dalam bu gelap gerita ni kita duduk dalam bilik gelap pun tak nampak apatah lagi dalam perut ikan pertama yang kedua gelap dasar laut kita dah cerita uh, matahari cuma boleh temui 800 meter je dasar laut ikan paus berenang bawah pada tu lagi. Maknanya tempat ikan paus berenang, matahari tak temui. Kawasan gelap dalam lautan. Baik. Maka kegelapan kedua, kegelapan dasar laut. Yang ketiga adalah kegelapan malam. Maka adat kata manusia, adat kata kalau kita duduk situasi itu, boleh keluar lah tuan-tuan. Tak boleh keluar lah. Harus ya. Siapa nak dengar kita? Siapa nak peduli kita? Kita duduk dalam perut ikan dalam keadaan kita lari sebelum ni orang tak tahu kita pergi mana dan zaman itu tidak ada telefon dan sebagainya. Adat kata dalam tu pakai habis lah. Maka nak abang kata apa? Bila mana Nabi Yunus berdoa dalam kegelapan, kegelapan, kegelapan itu dia kata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ya Allah tidak ada tuhan selain engkau maha suci engkau aku ini tergolong dalam hamba-hamba yang menzalimi diri maafkan aku lah makna dia dia minta ampun maka kata Allah fastajabna lahu Allah kabulkan doa dia dalam tafsir cerita doa Nabi Yunus tuan-tuan bayang Lautan ni punya luah kat dunia ni dalamnya lautan ni luahnya lautan ni berjuta-juta ekor ikan. Kita dah cerita manusia spesies ikan dalam laut yang manusia tahu zaman moden sekarang berapa persen? 5% sahaja. Dok ada lagi 95% hidupan laut yang manusia tak tahu. Maknanya yang kita dok tahu ribuan ekor ikan ni itu baru 5%. Punya banyak spesies ikan, berapa banyak hidupan Salah satu ikan itu dalam perut dia, dalam dasar laut, dalam kegelapan malam, ada manusia dalam tu. Dan dia berdoa kepada Allah. Doa dia, malaikat di langit ketujuh dengar. Ini dalam tafsir. Malaikat jumpa Allah, tanya, Ya Allah, bukankah itu surah Yunus kekasih engkau? Maka Allah kata, Ya. Maka malaikat minta agar Allah ampunkan dia dan Allah ampunkan dia. Faistajabna lahu, Allah kabulkan doa dia dan tak cukup dengan itu Boleh tak tuan-tuan Allah nak ampunkan Nabi Yunus kemudian tinggal dia dalam tu? Biarlah nak mati dalam tu pun. Boleh. Asalkan Allah dah ampun. Tetapi bila Allah ampun Allah kata apa? Fastajabna lahu wa najainahu minal gham. Selepas Allah ampunkan dia, Allah keluarkan dia daripada duka cita dia. Allah keluarkan dia daripada perut ikan. Allah keluarkan dia daripada kegelapan dia. Nah, wa najainahu minal gham. Maka tuan-tuan, dia dikeluarkan daripada perut ikan ayat itu sambung wa kadzalika nunjil mukminin seperti mana Allah selamatkan Nabi Yunus begitulah juga Allah selamatkan orang beriman baik kemudian tuan-tuan Nabi Yunus dibawa ke satu tempat yang padang pasir Arab padang pasir bila dia keluar bila ikan ni muntah ni dah siang dah panas maka Allah sebut dalam Quran wa ambatna alaihi syajaratan min yaqtin bila Nabi Yunus keluar dia dia penat dia sakit Maka dia terdampar panah Allah tumbuhkan satu pokok Yang dekat pokok itu dia boleh ambil buah jadi makan Dan buah itu jadi ubat Dan pokok itu jadi teduhan untuk dia Pelindungan untuk dia Kemudian Allah hantar dia balik Baik kita puas kat situ dulu Nak nak balik cerita Nabi Yunus ini Begitulah kehidupan tuan tuan Begitulah kehidupan Kita bila mana kita diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kita rasa kita tak boleh keluar Kita duduk dalam zaman gelap kita rasa kita serabut tak ada jalan keluar macam nabi yunus tak ada jalan keluar dalam perut ikan dalam dasar lautan dalam gelap malam kita tak sampai tahu tu pun tapi kalau Allah uji kita kita duduk dalam satu musibah satu masalah yang kita kata ya Allah matilah aku habis aku kali ni tak boleh keluar ah serabut lah ni matilah nampak tetapi tuan-tuan Allah boleh keluarkan kita sebab apa? Doa Nabi Yunus dalam kegelapan yang bertingkat-tingkat Allah boleh dengar dan keluarkan dia Kita tak sampai tahu tu Kalau kita minta doa Takkan Allah tak bawa keluar Hai, tak apalah Ustaz Pasal Nabi Yunus dia Nabi Kita manusia biasa Belum tuan, tuan Bila mana Nabi SAW bacakan ayat ini kepada para sahabat Sahabat sebut macam tu Ya Rasulullah Nabi Yunus tak apalah Dia Nabi Kita orang awam macam mana Itu yang Allah SWT so, Allah turun, sambung ayat tu macam mana Allah selamatkan Nabi Yunus? Wakaza likan nun jil Seperti mana Allah boleh bawa keluar Nabi Yunus daripada gelap buntu dia, macam tu juga Allah boleh selamatkan kita juga daripada gelap dan kebuntuan hidup kita. Asalkan yakin kepada dia. Berapa banyak dah masalah kita dalam hidup ni tuan-tuan yang kita dah lepas masalah tu. Perasan tak? Kita dah pernah duduk dalam masalah tu, sekarang kita duduk di sini lapang. Masalah tu bila dah berlalu dan kita dah lupa sebahagian daripada masalah tu. Tuan, Allah keluarkan kita. No Kemudian apa berlaku bila Allah keluarkan kita? Tengok Nabi Yunus bila Allah keluarkan dia, Allah letak dia di tengah di tengah padang pasir, dia lapar, dia sakit. Allah tumbuhkan pokok, Allah jamin rezeki dia, Allah jamin perlindungan untuk dia. Ini bukti daripada Allah. Kita bila kita nak berubah, kita nak keluar daripada jalan silam kita, jalan gelap kita. Kalau Allah selamatkan kita, Allah keluarkan kita, jangan takut soal rezeki. Sebab Allah janji dah, Nabi Yunus keluar daripada pokok ikan, keluar daripada kegelapan. Allah tumbuhkan pokok di tengah padang pasir untuk lindung dia, untuk sustain rezeki dia. Berapa ramai tuan-tuan artis. Berapa ramai tuan-tuan orang dalam bidang seni, bidang glamour Yang dia takut nak hijrah Kerana dia takut rezeki dia Esok dia pakai tudung, job kurang Esok dia pakai kepiah, dia jadi pakai serban Orang tak bagi duit dah Tetapi sekali dia lawan benda tu, dia hijrah juga Lepas dia dah berhijrah Berapa ramai di antara mereka yang susah? Tak ada Walaupun berhijrah masuk ke dunia dakwah Dah pakai serban, dah pakai tudung Job tak putih Kerja tak putih Masih masuk TV Masih ada duit Masih ada jemputan ceramah Allah jamin rezeki orang macam ni. Begitu juga kita. Dalam kehidupan kita jangan takut untuk berhijrah kerana rezeki, kerana once kita berhijrah, rezeki Allah jamin berdasarkan kisah kisah Nabi Yunus. Baik, tuan-tuan sikit lagi. Habis Nabi Yunus dapat makanan, makan sihat semua ni, Allah minta dia balik kepada Ninawa, kaum dia balik. Tuan-tuan, ketika ini, ketika Nabi Yunus tinggalkan kaum dia, Allah menyelesaikan urusan Nabi Yunus Allah buat apa? Allah hantar satu awan hitam menutupi Ninawa. Seminggu lebih kurang lah. Maka penduduk Ninawa sangat takut. Maka dia bertengat kepada amaran Nabi Yunus. Maka dia cepat-cepat cari -cepat Nabi Yunus. Tapi tak jumpa. Akhirnya apa dia buat? Dia beriman tak kat mana boleh je lah. Dia berkata kami beriman dengan Tuhan Nabi Yunus. Cari Yunus tak jumpa dah. Masa tu Nabi Yunus pergi mana? Dia pergi naik laut dah. Mbak. Maknanya Allah menyelesaikan urusan kita saat kita nak kembali kepada dia kita duduk dalam kegelapan kebuntuan seorang-seorang walaupun saat Allah hukum kita dalam masa yang sama Allah sedang selesaikan masalah kita tuan, tuan saat Allah hukum Nabi Yunus at the same time Allah selesaikan masalah dia Allah dakwah kaum dia Allah bagi pengajaran kaum dia dan tuan, -tuan kaum dia beriman kaum dia beriman ketika mana dia tak ada nah kerana ketika mana dia duduk dalam perut ikan Kemudian Allah minta dia balik kepada kaum dia dan dia balik dia terkejut tengok kaum dia semua beriman. Tuan, ni dalam Quran saya tak tambah. Kaum Nabi Yunus semua beriman. Tak ada yang tak beriman. Ah, ha? the only nation yang semuanya beriman. Allah sebut dalam Quran fakasyafna alaihim azab. Allah tarik balik azab daripada depa. Allah bawa keluar awan hitam tu nak azam dah. Tetapi depa beriman dan semua terus mengaku beriman. Maka Allah tarik balik kalau dalam ramai-ramai beriman itu ada setengah tak beriman, azab tetap akan turun. Tetapi sebab apa Allah sebut dalam Quran? Sebab semuanya beriman. Semua tu eh. Maka azab itu, awan hitam itu dia tarik balik. Dan Nabi Yunus kembali kepada kaum dia. Dan dia dakwah. Dan Ninawa ataupun Ninawih ini kekal kota yang gemilang yang agung. Dan, tuan, maka ini dakwah dan kisah Nabi Yunus AS. Kita akan cerita sikit pasal Ninawa ni nanti. Zaman bila mana kita cerita pasal Rasulullah nanti bila Rasulullah jumpa seorang lelaki nama Adas yang berasal daripada Ninawa tu kita akan cerita nanti bila zam, bila mai episod Rasulullah nanti insya-Allah lah hari Jumaat kot. nah mudah-mudahan kita dapat amal dan sampaikan esok kita sambung kepada Nabi Zakaria dan Nabi Yahya insya-Allah assalamualaikum